Okay. So mula-mula first step is kita kena tahu we need to know bottom dead center punya condition lah. So macam mana nak tahu, kita set up dial gauge kat sini. And then bila kita pusing crankshaft. Bila kita pusing crankshaft sini. Okay, kita akan cari point yang mana dia start bertukar arah dial gauge ni. Yeah. So dekat mana tadi? Lagi sikit. Nanti dia pun. Okay, this one. Okay, sini. Okay. So ini adalah bottom dead center untuk silinder 1, silinder 2 top dead center. Yeah. So untuk condition ni, lepas kita dah tahu, kita dah set, once we set di first cylinder at bottom dead center, kita pakai caliper. So we use caliper and then we measure the height. Yeah. Okay. Okay. Ketinggian. So current height is 81.9. Yeah, 81.9. 81.9. So 82. So lebih kurang 81.9. Okay, lepas kita dah set, so kita dah tahu the stroke of the engine is 81.9 or 82. Okay, kita alihkan dial gauge ni sebab dia mengganggu kerja kita. So daripada spek dalam manual, dia bagi tahu stroke dia ialah 82. 82.0. So samalah eh. Plus minus lah lebih kurang. And then cylinder bore is 71.0. So kita check saja dulu pakai caliper, nak lebih kurang je. Nak lagi tepat kita akan pakai ni lah. Okay. Yeah. 70.7. Okay. So 71.